Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Ni semua baru lepas tengok ni eh. Baru lepas tengok Cik Gurai kat Instagram. Alright, okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, selamat berpuasa. Selamat berpuasa. Okay, bersama dengan saya, Cik Gubek. Untuk hari ni, okay. Alright, so tadi ada yang datang daripada ada yang datang daripada Instagram tadi, sharing session dengan Cikgu Rai. Ah yes, hi Yasmin. Hi Yasmin. Lagi ada yang datang daripada Instagram tadi. Tadi dekat Instagram ada sharing session daripada Cikgu Rai, di mana hi Akila. Alright, ada hi Siti Hawa. Kan, di mana Cikgu Rai dah cerita pasal dia dia adalah seorang arkitek. Betul, dia adalah seorang arkitek untuk MRT2. Okay, dan kiritan saya pula untuk share dengan awak, di mana saya dulu pun adalah seorang, Cikgu Rai adalah arkitek. Okay, Cikgu Rai adalah arkitek dan saya adalah bekas seorang engineer, mechanical engineer, mechanical engineer untuk MRT2. So, hari ni saya nak bagi motivation untuk awak, kepada sesiapa yang minat untuk jadi engineering, untuk jadi engineer dan pursue dalam engineering. Ada siapa tak yang minat engineering kat sini? Ada siapa yang minat engineering tak? Hi Esther. Hi Friendly Mary. Yes, semua datang daripada ni eh. Datang daripada apa ni? Instagram. Hi Farhan. Oh Farhan, awak minat dengan engineering? Okay, awak minat engineering apa Farhan? Kalau siapa yang macam minat, korang suka apa? Korang suka bahagian apa? Sebab saya pun ada juga kawan-kawan yang lain yang dalam pelbagai bidang, macam-macam saya boleh sharekan sekali. Macam tadi Cikgu Rai dah share berkaitan dengan pilot, dengan architecture kan? So hari ni saya akan share tentang macam mana engineering, lepas tu dengan kos-kos yang lain. Hai Intan, hai Syamimi. Alright, so kepada sesiapa, okay, saya cerita pasal background saya dulu lah eh. Saya cerita pasal background saya. So dulu selepas SPM, okay, selepas SPM saya sambung belajar dalam diploma dalam diploma mechanical engineering, iaitu kejuruteraan mechanical. Dan selepas tu saya terus sambung degree. Saya sambung degree dalam pure mechanical engineering, maksudnya yang lebih dalam, pure mechanical engineering. Dan selepas tu saya terus bekerja. Okay, saya terus bekerja sebagai engineer. Alright, dan selepas tu saya adalah lompat-lompat company. Beberapa kali saya jadi engineer, saya lompat-lompat company. Dan selepas tu saya jadi, last kerja saya sebelum saya menjadi cikgu dekat PTTI, saya engineer untuk projek MRT2. Nak jadi aerospace. Ooh, aerospace best. Aerospace awak kena banyak belajar. Nantilah ada satu untuk siapa yang jadi mechanical engineering, siapa yang belajar mechanical pun, saya pun dulu pun belajar juga aerospace. Sebab mechanical engineering dia benda luas tau. So bila dia luas, awak boleh pilih macam-macam yang awak nak. So dalam aerospace awak akan belajar satu fluid mechanic. Awak akan belajar fluid mechanic. Best. So bagi saya, engineering ni adalah sangat best lah. Sebab apa? Sebab, okay, saya cerita pengalaman saya eh. Bila korang dengan projek korang kan, korang punya projek buat projek. Macam dulu saya ada buat projek masa tengah diploma, degree saya lupa. Saya buat from scratch besi-besi lama. Okay, besi-besi lama. Dia bagi, lecturer akan bagi engine, suspension dengan tayar. Tiga ni je dia bagi. Engine, suspension, tayar. Dan lepas tu dia suruh awak buat satu kereta.
Dia suruh awak buat satu kereta, buatlah macam mana pun, jadikan satu kereta. And last kali dia bagi awak masa setahun untuk awak siapkan. And last kali dia suruh awak pergi race, race dekat satu tempat tu lah. So dia punya dalam ni. So memang biasa lah time tu. So bila time tu kita orang pun buat from scratch lah, dengan calculation. Okay, calculation siapa yang minat dengan AdMath, yang minat dengan AdMath, nanti awak akan sambung lagi, sambung lagi calculus. Awak akan sambung lagi calculus, calculus 1, 2, 3, 4, 5, macam tu. Memang banyak. Hai Luqman Aboy, lama tak berjumpa, lama tak dengar khabar. Macam tu. So korang akan buat calculation kalau korang rasa AdMath ni susah. Okay, sebenarnya AdMath ni best lah kan? AdMath ni best bila awak dapat, bila awak dapat jawapan. Itulah, bila start awak, awak start je dapat jawapan, awak akan nak buat lagi. Itu AdMath. Sama kat macam fizik. Okay, fizik tips dia. Alright, saya bagi tips lah, macam mana, macam mana kamu boleh fahamkan fizik dengan lebih elok. Bukan lebih elok, lebih baik. Okay, lebih baik di mana? Yang pertama adalah awak kena banyakkan imagination. Macam saya pernah share benda ni, saya pernah share benda ni dekat Instagram. Okay, saya pernah share benda ni dekat Instagram, di mana awak kena banyakkan, kena banyakkan imagine. Macam fizik, semua dia kena imagine. Semua dia memang kena imagine. Awak kena tahu dia punya pergerakan dia macam mana. Senang cerita, fizik ni awak kena minat benda yang bergerak. So awak kena tahu macam mana benda dia bergerak. Macam tu. Ayah Kemal, terbaik Luqman. Saya bila AdMath tapi tak pandai AdMath. Okay, dia macam ni. Okay, dulu saya cerita saya cerita. Ini adalah sharing session. Sharing session. So saya cerita dulu. Dulu saya pun tak berapa bagus juga. Dulu saya punya tips. Yes, apa yes man, ini adalah tips. Tip dan juga sharing session. Alright, dulu ya, yeah, semua orang pernah jadi student. Okay, semua orang pernah jadi student. So, dulu pun saya selalu juga fail. Dulu pun saya banyak kali je saya fail, baik fail tu, fail ni, fail tu, fail ni, biasalah kan. Memang banyak kali fail. Memang banyak kali saya fail, tapi sampai satu masa, alright, sampai satu masa tentu memang fail teruk lah. Memang tu saya tak fikir apa lah. Tentu saya fikir main. Tahun 2010, tahun saya SPM 2010, lama kan. Time tu fikir main, fikir lepak, fikir macam-macam kan. Fikir relax ke, tak fikir study, tak fikir SPM. Tapi apa yang buatkan saya, saya pernah cerita ni masa dekat Instagram. Apa ni, masa tu ayah tanya nak buat apa ni, nak besar nanti nak jadi apa kan, besar nanti nak jadi apa. Lepas tu dia kata dengan markah macam ni, apa ni edit macam ni. So saya pun dengan bangganya saya mengatakan saya nak jadi engineer. Alright, macam tu, saya nak jadi engineer. So bapak saya satu ayat dia kata, dia kata kalau macam ni lah markah, mimpi je lah. Itu je stop. Lepas tu saya macam terfikir jap. Saya macam, okay, kalau nak jadi engineer, kalau macam ni memang tak dapat, memang harapan lah jadi engineer kalau markah semua macam ni kan. So dari situ saya struggle study. Daripada fail yang terlampau teruk, orang kata single digit lah. Single digit, tahu single digit kan? Okay, per 100 single digit. Sampai pertengahan tahun tu saya tu dapat A. Single digit, from single digit to A. Okay, macam tu. Itu AdMath saya lah. And why, apa pentingnya kat sini, apa the push, apa yang saya nak bagi tahu awak adalah awak kena ada aim. Apa awak nak jadi apa? Sebab tu saya tanya, sebab tu saya dengan Cikgu Rai hari ni adalah sharing session. Kita orang tanya, awak nak jadi apa? Kenapa ini untuk memberi motivation untuk awak supaya awak kejar apa yang awak nak. Awak kejar apa yang awak nak. Alright, contoh kalau awak nak jadi engineering, awak nak jadi engineer, so apa benda yang awak kena ada, apa benda yang awak kena score. Alright, awak nak jadi architect, apa benda yang awak nak kena score. Awak nak jadi awak nak masuk bidang medik, nak jadi doktor, apa benda yang awak kena score. So awak kena ada aim. Okay, bila awak ada aim, awak akan struggle. Aku nak jadi macam ni. So bila aku nak jadi macam ni,
kau kena buat benda ni. Sebab tu lah, macam contoh, macam korang nak beli PS4 kan, korang nak beli PlayStation, sudah cerita lah. Korang nak beli PlayStation, korang nak beli boot bola, nak beli jersey bola, jersey rugby, beli baju. Bila awak nak beli benda-benda macam tu, alright, satu benda awak kena mesti kena apa? Kena bertabung, menabung, betul tak? Awak kena simpan duit awak. Sama juga macam study, sama juga macam awak aim. So bila awak ada aim, awak akan struggle betul-betul untuk awak apa ni, awak capai apa yang awak nak tu. Sebab tu pentingnya bila ada aim. Alright. So bila macam tu, bila ada aim, once awak dah lepas, macam saya, saya dah lepas dah. Faham, bila saya dah dapat jadi engineer, saya jadi AP, saya relax lah. So that, betul dah, dah saja lah. Macam tu. So kalau awak rasa awak nak jadi pilot, go for it. Go pilot apa, awak kena, awak kena buat research dalam pilot. Okay, untuk score pilot, subjek apa yang kena A? Macam tu. Dia bukan yang kena lulus tau. Sebab apa? Sebab sekarang ni student ramai, terlampau ramai. So awak kena bersaing. Contoh student ada 1 juta. Okay, contoh student ada 1 juta. Kalau awak target lulus, kalau awak target lulus 1 juta tu semua lulus, macam mana awak nak bersaing? Kan? So kalau 1 juta lulus, awak kena jadi salah seorang yang dapatkan A semua benda. So awak akan stand up dekat situ. So bila awak stand up dekat situ, orang akan nampak awak. So orang akan ambil awak macam tu. Markah fizik AMF bagi langit dengan gunung. Eh, tapi langit dengan Gunung Everest, Gunung Everest dah hampir-hampir lah kan. Nah, Gunung Everest tu dah hampir-hampir. Lain lah macam dulu saya, dulu saya punya markah fizik kan, Mat, bagai langit dengan dasar lautan. Macam tu lah. dulu saya punya AMF macam tu, bagai langit dengan dasar lautan. So, tapi belum masih, bagi saya, saya punya tu belum masih terlambat lagi. Okay, belum masih terlambat lagi, banyak lagi masa. Lagi-lagi sekarang awak punya PKP dilanjut, apa, awak punya SPM dilanjutkan, betul, SPM ditunda. So bila SPM ditunda ni, inilah masanya, alright, inilah masanya untuk awak ambil benda ni as awak punya advantage atau benefits untuk awak belajar lebih banyak lagi, kan? So bila awak belajar lebih banyak lagi, lagilah senang solid A awak dapat, betul tak? And kalau lah dulu, ni cari cerita pengalaman saya lah eh. Pengalaman saya adalah, okay, zaman dulu lah, zaman saya study dulu, masa zaman-zaman saya study dulu, saya nak study memang susah. Memang susah, saya susah. Why? Kenapa? Yelah, study. Time study, time tu lah ngantuk. Time study, time tu lah lapar. Betul? So, bila awak nak study, pilih masa yang sesuai. So, awak suka study bila? Contoh, macam saya dulu, saya suka study tengah malam, pukul 10 malam sampai pukul 1 pagi. Saya selalu study 10 malam sampai 1 pagi adalah masa untuk saya study. So awak kena tetapkan, buat satu jadual. Buat satu jadual di mana pukul 10 sampai pukul 1 pagi adalah masa untuk awak study. Macam tu. Dan lepas tu, contoh awak nak study siang, kan? Saya nak study petang, pukul 4 sampai pukul 6 adalah masa untuk awak study. So awak buat satu jadual. So bila awak buat satu jadual, dan lepas tu awak buat, awak tulis, awak tulis apa yang awak nak. Contoh awak nak jadi engineer, kan, tulis saya nak jadi engineer, tulis kat kertas A4, tampal dekat apa ni, tampal dekat bilik. So dekat bawah, bawah A4 tu awak buat, awak buat jadual untuk awak belajar. Macam tu, kan? So bila awak macam tu, bila awak masuk bilik je, awak nampak, oh saya nak jadi engineer. Masuk bilik je, oh saya nak jadi engineer. Lepas tu nampak pula jadual dekat bawah tu, kan. Benda tu secara tak sengaja awak akan merangsang awak punya otak untuk awak pergi dengan lebih jauh and be the better version of you. Macam tu. So benda tu akan jadi lebih best lah, kan. And lagi satu, bila awak nak study, okay, macam tadi, study adalah pilih masa yang sesuai, buat jadual. Okay, yang ketiga adalah bila awak nak study ni, okay, bila awak nak study ni, make it fun. Alright, make it fun. Buat lu, buat study ni as benda yang happy. Faham tak? Buat benda macam benda ni happy. Contoh macam awak belajar fizik. Awak belajar fizik, awak belajar fizik ke, awak relatekan dengan benda-benda luar. Awak relatekan dengan real life.
So bila awak relax kan, awak jadi happy lah. Macam awak buat kelakar benda tu. Dia nampak macam tak molek sebab awak cakap sorang-sorang dalam bilik kan, nampak macam pelik. Tapi tak apa. Tapi benda tu yang itu yang buatkan awak ingat masa time exam nanti. Kan, benda-benda yang kelakar tu adalah benda yang awak akan ingat time exam nanti. Sebab awak sorang je, awak nak study untuk awak, untuk awak sorang, bukan awak study untuk orang lain. Betul lah. So benda tu adalah penting juga sebenarnya untuk awak buat kelakar. Contoh left hand flaming rule, right hand flaming rule, benda-benda macam tu. Contoh je lah macam tu. So dari situ awak akan ingat lah, awak akan ingat dengan lebih baik macam tu. So bila awak ingat lebih baik, lagi senang lah awak nak jawab. Betul lah kan. Alright. So siapa yang ada soalan lagi? Yang pertama tadi apa tadi? Pertama tadi adalah pilih masa yang sesuai. Yang kedua tadi, buat jadual. Okay, yang ketiga tadi, lepas tu buat kelakar. Okay, make it fun. Contoh, make it fun. Banyak lagi make it fun ni. Contoh, okay, bila time awak belajar, okay, bila time awak belajar, make it fun ni maksudnya termasuk dengan awak punya environment. Maksudnya dengan environment awak sekali. Contoh, awak suka belajar macam mana, keadaannya macam mana awak suka belajar. Kalau awak suka yang senyap, sunyi, gelap-gelap sikit, buat ada cahaya sikit-sikit, ataupun awak suka yang betul-betul terang, atau awak suka betul-betul senyap, sunyi, buat macam tu. Okay, buat mana yang awak suka. Janji apa yang awak study itu masuk, kan? Kalau ada setengah yang tak boleh senyap, ada setengah yang kena dengar lagu, kan? Pasang earphone, dengar lagu MP3 lah. Dulu zaman saya dulu MP3 lah, sekarang semua Spotify tu lah. Zaman saya dulu MP3 lah, MP3 yang macam bentuk bateri tu kan, Sony MP3 tu. Okay, saya simpan lagi zaman sekarang. Lagu-lagu lama pun masih ada lagi dalam tu, zaman-zaman saya belajar dulu. So ada MP3, letak tepi, pakai earphone, study. Study. So itu cara kita semua ada cara masing-masing. Semua orang ada cara masing-masing untuk kita study, kan? So buat mana yang awak suka. Janji awak study lah macam tu, kan? Macam mana pun, janji awak study je. And make it fun. And lepas tu, kalau awak rasa dia bukannya study ni 24 hours, kan? Bukannya 24 hours study. Means like awak peruntukkan study berapa, 2 jam ke 3 jam ke 4 jam satu hari. Cukup lah, kan? Cukup. Walker, yes, walkman, Sony walkman. Masa cikgu masuk you, masa saya masuk you masa zaman saya SPM dulu. Okay, lepas tu saya masuk you. Macam dia, saya masuk you. Okay, zaman saya masuk universiti dekat UiTM Penang. UiTM Penang, saya ambil kejuruteraan mechanical diploma. Alright, dan selepas tu, okay, kepada siapa yang ambil engineering kepada siapa yang ambil engineering, ini bukan ayat untuk downkan awak. Okay, ini bukan ayat tu, tapi untuk motivate awak supaya awak kena bersedia. Alright, dalam engineering, bila awak belajar engineering diploma degree, lecturer saya pernah cakap dengan saya satu benda tau. Lecturer saya yang beritahu. Dia kata apa? Dia kata dalam engineering, kalau kau tak pernah fail, kau alien. Dia kata kat kita orang macam tu. Maksudnya dalam engineering, kalau kita tak pernah fail, kita tu bukan manusia. Faham tak? So maksudnya engineering ni adalah bukan benda yang main. Maksudnya dia bukannya susah. Dia susah, semua nak kata susah, semua belajar susah. Betul tak? Semua belajar adalah benda yang susah. Dia macam ni. Sebab engineering ni mostly semua lelaki, kan? Mostly semua memang lelaki je lah. Perempuan ada, tapi perempuan more to make apa ni, electrical, chemical, kan? Macam situ lah, civil, mechanical ramai lelaki. Tapi mechanical pun boleh tahan, ramai juga perempuan. Engineering apa yang best? Okay, engineering apa yang best? Wafdi, awak suka macam mana? Awak suka benda yang besar ke? Okay, dia ada tiga benda. Dia ada empat benda. Awak suka benda yang besar-besar, awak suka benda yang kecil-kecil, awak suka benda yang tak nampak, atau awak suka semua di atas. Mana satu awak nak? Engineering ada empat benda. Main empat ni. Saya ulang balik. Awak suka benda yang besar-besar, awak suka benda yang kecil-kecil,
awak suka benda yang tak nampak ataupun awak suka semua di atas? Awak suka yang mana, Wafdi? Maksudnya besar-besar tu awak suka tengok barang yang besar, yang kecil tu awak suka tengok bermain, awak suka bermain dengan benda-benda yang kecil yang tak nampak ni, awak suka dengan benda yang tak nampak. Macam awak suka imagine, ni macam mana jadi ni, benda ni padahal awak tak nampak benda tu. Alright? Ataupun awak suka semua benda. Ha, hai Cikgu Izzati. Okay, kalau awak suka besar-besar, awak suka benda yang machine besar-besar, okay, awak suka besar-besar, awak boleh ambil civil, civil engineering. Okay, civil engineering di mana awak belajar pasal structure, and awak belajar pasal structure. Alright, benda yang besar-besar lah. Ha, maksudnya memang awak handle dengan benda-benda besar-besar. Second, benda yang kecil-kecil, maksudnya engine apa, electrical engineering. Ya, yeah, electrical engineering. So dalam electrical engineering, awak akan belajar benda yang awak akan handle benda yang nipis-nipis, benda yang kecil-kecil, benda yang halus-halus, calculation dan engineering, semua calculation semua ada. Itu electrical. Kalau benda yang tak nampak, chemical lah. Ha, kan, chemical. Kalau chemical memang awak belajar semua chemical, awak belajar benda yang tak nampak lah. Ion-ion, benda-benda atom, semua benda tu kan. Okay. Dan last kali, yang semua di atas ni adalah mechanical. Mechanical awak akan belajar semua benda ni. Ha, semua benda ni ada empat ni, empat-empat ni awak akan belajar semua ni. Tu mechanical. So basically mechanical, bila awak mechanical, macam-macam awak boleh pergi. Awak boleh pergi kepada electrical, awak boleh pergi kepada civil, awak boleh pergi kepada chemical, semua dah awak pergi. Lagi kalau awak belajar ambil pure, oh sorry, awak ambil pure engineering. Macam saya dulu, saya ambil pure mechanical engineering. Kalau semua tu maksudnya mechanical engineering lah, maksudnya awak ambil kejuruteraan mechanical. Kan, macam saya dulu ambil, saya ambil pure mechanical. So di mana saya belajar semua. So saya belajar civil, saya belajar electrical, saya belajar chemical. Itulah, saya belajar semua benda. Tapi best engineering ni kan, dia punya field dia lain tau. Field dia punya best dia tu lain lah, boleh rasa lah sebenarnya. Nanti kalau siapa yang ambil engineering ni, awak akan rasa lah, awak akan rasa betapa bestnya menjadi seorang pelajar engineering. Serius. Dia lain. Dia punya environment, dia punya feeling, dia punya cara pembelajaran dia tu memang lain. Best kalau siapa yang ambil engineering. And awak kena, awak banyak buat projek kan. So bila awak buat, banyak buat projek tu yang jadi best tu. Bila awak buat projek. Selalu saya buat projek kereta. Bila buat projek kereta di mana tadi saya dah ada bagi tahu, dah ada cerita. Kita orang diberi engine ES5 lah. Lebih kurang lah, engine motor ES5 tu, Honda ES5 tu. Tayar 4 biji dengan suspension 4 ketul. Itu je dia bagi. Dia bagi suspension 4 ketul, tayar 4 biji, satu enjin. So macam mana korang nak buat? Dia bagi korang masa setahun untuk siapkan satu kereta. So korang kan buatlah benda tu from scratch, dengan welding dan sebagainya. Okay, macam mana dapat A plus fizik? Okay, fizik ni macam ni. Okay, macam tadi saya, awal tadi saya dah beritahu. Okay, fizik ni macam ni, awak kena banyak imagination. And lagi satu, okay, satu imagination, awak kena banyak imagine lah. Bila awak banyak imagine, so awak akan dapat kaitkan benda tu dengan real life. So bila awak dapat kaitkan benda tu dengan real life, and awak akan cepat faham. Itu fizik. And lagi satu, kalau awak jenis yang tak boleh nak kaitkan, kan, awak tak boleh nak, macam mana nak kaitkan ni kan. Okay, macam ni, formula. Awak buat formula. Kenapa? Sebab formula ni sangat-sangat penting. Kenapa formula sangat-sangat penting? Sebab daripada formula, okay, daripada formula, awak akan dapat apa ni, definition, soalan definition. Awak akan dapat jawab soalan definition. Awak akan dapat jawab soalan relationship, hubung kait. Lepas tu awak akan dapat jawab soalan modification dekat section B atau section C. Benda tu. So tiga benda tu awak akan dapat yang baik, markah dia sangat banyak, dan awak boleh dapat jawab hanya dengan satu formula saja. Sebab tu pentingnya formula. And fizik ni, tapi formula, ramai kata banyaknya formula. Ya, memang lah kan. Okay, so bila awak banyak sangat formula,
dia macam ni, dia macam ni kan, alright, dia macam ni. Awak tulis dalam tu kertas. Okay, ni saya rasa dulu banyak kali dah saya share yang sampai sekarang pun saya buat. Awak buat satu kertas, awak tulis segala formula dalam tu. Tulis banyak kali. Okay, awak dah tulis, awak tulis dalam tu kertas. Okay, contoh bab 1 dekat belah kanan, bab 2 belah kiri, lepas tu sambung. Buat elok-elok. Okay, lepas tu awak baca. Dan selepas awak baca, dan selepas tu baca, awak salin balik lagi sekali. Okay, awak salin balik lagi sekali. Tulis benda yang sama. Exactly the same. Benda yang sama dengan kertas yang sebelum ni. Okay, kenapa nak kena salin banyak kali pula? Kenapa? Why? Alright, kejap lagi saya beritahu kenapa. Alright, so bila awak dah salin, baca balik. Okay, baca. Besoknya buat lagi, tulis lagi formula tu dalam kertas yang lain. Tulis exactly the same macam kertas sebelum ni. Sebiji awak tulis. Tulis. Saya dulu saya buat macam ni. Alright, kenapa? Why benda ni adalah sangat penting? Okay, hi Cikgu Rai. Why? Kenapa? Disebabkan okay, awak satu benda yang awak ada, yang kita semua ada, iaitu muscle memory. Alright, muscle memory, di mana tangan awak akan terbiasa. So bila tangan awak terbiasa, secara tak sengaja awak akan hafal dengan sendirinya. So bila awak hafal dengan sendirinya, itu adalah advantage, benefit untuk awak kan. Itu adalah pertama, awak akan hafal dengan sendirinya. Dan yang kedua, okay, ni adalah facts. Okay, facts, di mana otak akan ingat apa yang kita baca ataupun apa yang kita hafal around 40-50% sahaja. Okay, 40-50% sahaja otak akan ingat ataupun otak akan ingat apa yang kita baca ataupun apa yang kita hafal 40-50% sahaja. Tetapi otak akan ingat apa yang kita praktik 90%, 90/100. Banyak tak beza? So maksudnya awak praktik, awak tulis. So bila awak tulis, awak buat latihan kan, benda tu awak akan ingat secara 90%. Kalau awak baca je, 50% je dapat. Macam tu. So awak belajar 50%. Selamat, salam Ramadan Cikgu Rasdan. Sebab itu apa yang saya baca, tapi benda tu memang betul terhasil. Saya guna cara tu sampailah saya habis degree, sampailah saya bekerja. Dulu sebagai saya dah jadi engineer dulu pun saya guna lagi cara yang macam tu. Saya nak hafal drawing, saya nak tahu drawing tu macam mana. Saya lukis balik drawing tu, saya tengok balik, tengok satu macam tu. Belajar auditory maksudnya macam mana? Oh, awak belajar auditory. Alright. Oh, maksudnya awak kena menampak lah, awak kena see to learn lah eh. Awak kena hear to learn. Okay, tak kisah. Kalau awak jenis yang suka mendengar kan, awak suka mendengar, dia macam ni. Kalau awak suka mendengar, kita kan PTTI kan ada YouTube channel. Betul, kita ada live, lepas tu kita ada seminar. So dari situ awak boleh dengar kan. Bila awak dengar, kalau itu cara, sebab tu saya kata setiap murid, okay, setiap orang, setiap manusia, kita lain-lain. So bila kita lain-lain, kita ada cara kita sendiri, kan. So kalau awak seorang pelajar auditory, awak kena mendengar. So itulah cara awak untuk mendengar. So guna cara tu sebaik yang mungkin, kan. So awak kena dengar benda tu. Kalau dah last minute better study macam ni, cikgu miss preparation study semua cukup dah. Tapi last minute rasa macam okay, thank you Ali Hadi. Okay, macam ni, benda ni, thank you, soalan yang bagus. Saya suka soalan ni. Okay, dia tanya macam mana kita rasa kita dah study. Okay, kita rasa kita dah study banyak dah, tapi bila last minute akan lagi rasa banyak benda yang kita belum study. Siapa rasa macam ni? Kan, bila last minute tentulah rasa macam
ini yang mana punya? Eh, saya tak tahu punya ni. Eh, ini mana datang? Ha, siapa rasa macam ni? Banyak kali rasa macam tu. Banyak kali kan. Kenapa? Sebab itulah saya daripada dulu saya jenis orang yang lagi 3 hari, lagi 2 hari lah, lagi 2 hari nak exam, buku saya dah tak buka. Ha, lagi 2 hari saya nak exam, buku lah saya dah tak buka dah. Okay, sebab itulah awak kena prepare awal. So bila awak prepare awal, awak belajar awal-awal, so bila dah nak exam, awak dah tak kelang kabut. So walaupun bila dah nak exam last minute tu awak akan dengar tiba-tiba ada kawan awak, "Wih, kau study tak jadi? Wih, kau study tak jadi? Wih, kau study tak jadi?" Jangan dengar apa dia nak cakap. Okay? Jangan dengar apa dia nak cakap. Biarkan, lantakkan dia orang. Awak stick dengan awak. Alright? Apa yang awak study, awak fokus benda tu. Okay? Awak fokus apa yang awak dah study. Walaupun awak rasa macam, "Eh, benda ni aku tak study lagi. Macam mana ni?" Biar. Alright? Biar. Awak fokuskan dengan apa yang awak dah study. Itu saya punya tips lah, cara. Tapi itu bergantung pula, depends juga dengan orang lain. Okay, itu depends dengan cara orang lain, dengan cara setiap orang lain lah. So bila awak macam tu, sebab apa? Kenapa tau? Kenapa? Sebab bila awak dah study dekat dah 8 tahun, aku study 8 tahun dah fizik ni, kan? Aku rasa aku boleh, confirm. Awak memang dah hafal lah satu buku, setiap page, setiap satu cm kertas tu awak dah hafal. Okay, okay, cm yang kedua adalah perkataan dia akan. Lepas tu cm yang kelima, baris yang keenam, perkataan dia di dalam. Maksud awak dah hafal macam tu dah. Awak dah hafal satu buku tu setiap inci, setiap cm awak dah hafal. Alright. Tetapi bila sampainya orang-orang yang sebegini, kawan-kawan awak, dia kata, "Weh, lagi 5 minit lagi nak exam. Weh, kau ingat tak? Eh, kau dah baca belum yang benda ni?" Tiba-tiba awak pun macam, "Ha? Ada masuk ke? Ada pernah ke kita belajar benda tu?" So awak pun jadi kelam kabut, kan? So bila awak jadi kelam kabut, awak akan tengok buku-buku mana-mana. Last-last benda yang awak belajar 8 tahun tadi tu, awak tak ingat langsung, awak ingat yang tadi tu je, yang baru tu, which is benda tu tak masuk dalam exam. Faham tak? Faham tak apa cerita saya ni? Maksudnya bila awak dah hafal, bila awak dah baca benda yang awak dah yakin, go for it. Yakinkan, fokus dengan apa yang awak dah tahu. Fokus dengan apa yang awak dah tahu. Okay? Jangan sibuk time tu lah baru nak tengok. Trust me lah, okay? Benda ni saya dah lalu banyak kali dah. So sejak tu saya dah menyesal, saya insaf. Di mana bila ada member-member datang kat saya, "Weh, kau dah belajar dah benda tajuk ni?" Saya memanglah dalam hati, "Aku tak tahu pun benda tu masuk dalam exam." Aku tak tahu pun benda tu, kan. Tapi saya tetap dengan pendirian saya, lantak pi lah benda tu. Aku dah study yang 90% ni, aku nak fokus yang 90% ni. Cukup. Alright. Mungkin benda yang dia bagi tahu tu masuk adalah satu markah je pun. Kan? Nak kecoh padia, kan? Satu markah je pun. Betul tak? So fokus dengan apa yang awak dah belajar. Selalu sangatlah jadi macam ni. Selalu time lagi 5 minit nak masuk exam. Kan? 5 minit masuk exam, time tu lah sakit perut, time tu lah member datang, "Weh, kau study tak benda ni?" Macam-macam time tu lah pakcik apa Adidas buat sale, macam-macam. Lagi 5 minit nak exam, time tu lah adalah waktu yang paling kelam kabut sekali. So bila waktu yang kelam kabut, awak akan jadi kelam kabut dan awak akan lupa. Alright, so sebab tu lah awak kena tenang, relax. Kena relax. So bila awak dah study awal-awal, so masa dah nak exam tu, awak just keluarkan notes yang simple, kecil, notes yang ringkas. Awak punya mind map lah. Awak punya mind map. Ingat macam tu je lah.
baca-baca macam tu. Sebab apa? Sebab benda tu awak semua awak dah hafal, awak dah study, awak dah study betul-betul, awak dah yakin. Bila awak dah yakin, awak tengok mind map, awak dah tahu dah, awak ni cerita macam ni, awak ni cerita macam ni, ha, macam tu. Clear. Macam tu lah. So tu lah cara-cara, tips-tips saya nak study. Tak apa, nanti kita akan apa ni, kita akan sembang lagi, jangan risau. Banyak-banyak lagi benda yang kita boleh, yang saya nak share dengan kamu semua, cara-cara study. Alright. Dia yang sharing ni, kalau awak rasa benda ni berkesan, okay, awak boleh ambil lah, try. Kalau awak rasa benda ni tak berkesan dengan awak, alright, biar je lah, kan. Okay, biar kalau awak rasa berkesan, okay, try benda tu, macam tu. Sebab setiap orang lain-lain, kan? Setiap orang tu manusia dijadikan berlainan. Okay, manusia tu memang lain. Tak ada tiba-tiba saya tiba-tiba ada juga orang lain. Sebiji punya saya tak ada. Manusia tu dia memang berlainan. Okay, so bila dia berlainan, dia punya cara dia pun lain-lain. So bila cara dia pun lain-lain, cara penerimaan dia lain, cara fokus dia lain. So ada setiap orang ada cara masing-masing. Alright. So itu adalah cara tips serba sedikit yang harapnya dapat membantu awak semua. Okay, kalau nak dapat A for fizik, P1 dan P2, P3 kena dapat pembakar. Okay, fizik A 70, fizik A berapa persen lah? 70 ke 75% lah, ke 80. Fizik nak dapat A senang je sebenarnya, kan? Fizik dapat A senang je. Paper 1 at least betul semua lah. Dapat betul semua. Okay, paper 2, orang kata, okay, orang kata lah, fizik ni awak power paper 1, paper 2 awak mesti boleh buat. Tapi bagi saya tu benda tu betul. Kenapa? Sebab fizik paper 1, why? Fizik paper 1 awak diberi masa yang pendek. Lepas tu semua tajuknya masuk. Maksudnya bila awak buat paper 1 sampai situ awak study juga. Kan, buatlah satu hari 3-4 soalan pun jadilah, kan? Tak banyak pun. Awak satu hari 3-4 kali makan, relax ke? Takkan 3-4 soalan tak boleh. 3-4 kali round Mobile Legend je, PUBG lagi. Takkanlah 5 minit buat soalan tak boleh. Betul tak? Okay. Okay. So tak apa lagi, nanti ada hari yang akan datang, kita akan share lagi, kita akan share. Alright, kita akan bertemu lagi, kita akan share lagi. So saya harap kita punya, saya punya sharing ni dapat membantu serba sedikit untuk awak. Alright. So kalau awak rasa benda ni berguna, okay, kalau awak rasa benda ni berguna, share. Okay, share dengan kawan-kawan yang lain. Okay, kenapa? Sebab bila kita share, kita akan menyampaikan ilmu. So bila kita menyampaikan ilmu dekat orang lain, kita akan lebih mantap. Ilmu kita akan lebih mantap. Alright. So itu sahajalah kot daripada saya, Cikgu Berg dari PTTI. Alright. So itu sahaja daripada saya. Nanti kita jumpa lagi pada hari yang sama, pada waktu yang sama, dalam saluran yang sama. Alright. Tak ada. Okay. So nanti kita akan berjumpa lagi, InsyaAllah, pada hari yang sama tu tak pastilah kot, eh. Mungkin pada waktu yang sama, mungkin pada waktu yang berlainan, nanti kita akan announce lah, eh. So itu sahaja daripada saya. Apa-apa kalau awak nak tahu update pasal PTTI, tentang PTTI, macam hari tu kita ada free seminar, awak just pergi je www.nakscoresbm.com. Alright, dapatkan update-update terkini tentang ada tak seminar free ke, seminar online free ke, macam mana nak masuk macam ni, macam mana macam ni. So masuk www.nakscoresbm.com. Alright. Okay, so itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih korang semua, power. Alright. Bye.